So sebab itulah saya dah cakap sebelum ini kebarangkalian kalian besar untuk kebarangkalian kalian untuk Muafakat nasional ini jadi uh, Agak mencabarlah, susah uh, Sebab Presiden UMNO Kalau dia buat move ini Anwar pun akan move uh, So dalam politik Dalam perang, dalam bisnes sama You have to anticipate Orang lain punya move Kita tak boleh fikir kita punya move saja. So because every action tu ada reaction ha, Itu dalam fizik pun macam itu eh. Newton pun cakap benda itu So dalam politik, dalam perang Benda ini samalah So bila kamu act macam itu Orang akan react no. So kamu bayangkan eh Presiden UMNO esok eh, dia cakap dia nak keluar daripada kajian perpaduan lepas itu dia nak apa orang kata menjadi uh, jadi pembangkang bersama dengan bersama dengan PAS kamu rasa apa yang jadi pada dia lepas itu <laughs> esok eh, Anwar Ibrahim buka semula semula ataupun uh, peguam negara kemungkinan buka boleh semula kes dia macam-macam uh, lah cerita itu kemungkinannya yang berlaku so oleh kerana kekangan-kekangan inilah uh, saya rasa benda ini sukarlah lah untuk di ini. So, sebab itu macam saya cakap dalam dewan tu orang-orang penyokong -orang, orang presiden tak bangun masa uh, ucapan dilaungkan untuk keluar daripada kerajaan paduan. Dia cuma bangun untuk kerja sama dengan PAS. So sebab itu saya cakap apa yang mereka fikir eh, uh, besarnya apa apa yang mereka fikir eh, uh, saya nampak adalah dia sama dengan kerja paduan sampai habis pegal Bila nak berikat pilihan raya esok Baru join pas untuk pergi pilihan raya So <laughs> mungkin itu yang uh, mereka nak buat lah Bukan mungkin, saya rasa itulah mereka nak buat ni eh. Ha, tapi kalau dia buat macam itu, benda ni tak jadilah sebab macam kamu ini nak makan nak makan keliling tu. Lah. Ha, kalau masa berkuasa nak berkuasa dengan orang itu tapi macam tak ada pendirian lah tak ada pendirian ha, dan nampak sangat opportunistic so orang kata tak ada prinsip lah tak ada prinsip tau uh, ha. so macam kamu lalang lah ha, uh, itu. so dalam politik ni betul kadang-kadang kita kena pragmatik nah, pragmatik uh, but bila kamu pragmatik doesn't mean kamu jual kamu punya prinsip Awak uh, when you become pragmatik maksudnya kita fleksibel a little bit You know, ada sikit-sikit benda-benda yang kita boleh fleksibel Kita fleksibel Tetapi on principle punya matters uh, Kamu tak boleh jual sana, jual sini, jual diri uh, Tak boleh jadi macam tu Macam Mak Maslan cakap tu saya tak setuju Uh, dia main cakap je, kata apa benda pula apa salah jadi pembangkang nak jadi kerajaan dia, kamu dah kalah apa kamu nak jadi, jadi kerajaan <laughs> macam tak malu tau uh, ini tak malu muka tau macam kita nak melukut aja tepi gantang siapa yang menang uh, bila kalau kalau melukut tepi gantang siapa yang menang kamu tak ada credibility, orang tak pandang tinggi kamu bila orang tak pandang tinggi kamu, macam mana kamu nak jadi pemimpin Ha, uh, sebab itulah Mak saya ingat sampai sekarang kamu tak jadi menteri, kamu masih timbalan aja level kamu. Sebab saya ingat apa ni bos-bos apa dalam PKR ke dalam ni minta mahu cakap Mak Maslan ni kawan-kawan saya juga eh. Ha, Tok Mat eh, Tok Mat eh. Saya nak cakap pada kamu sikit lah eh. Kamu pergi muhasabah diri lah eh. Ha, sikit. Mungkin, mungkin lah. Lepas mayam ke lupa pergi surau tu kan. Kamu tengok tu tu. Kenapa sampai sekarang kamu dah 3-4 kali jadi timbalan menteri. Tak, tak jadi menteri benda lagi. Kenapa? sebab saya ingat orang-orang atas tu tak respect kamu Mak Maslan ha, sebab bila kamu cakap kamu cakap benda-benda macam ini sebab so dia tak respect sebab dia nampak kamu ini bila bercakap kamu tak ada prinsip kamu macam okey je tak malu jadi melukut tepi gantang dah kalah pun nak, nak ikut je orang ni jadi kajian nak ikut dia ni janji kita ada kuasa so people don't respect orang macam ini people don't follow people like this do you understand that? Ha, orang follow orang yang berpendirian orang yang berprinsip doesn't matter apa cabaran pun dia hadap dia hadap tahu? dia lawan dia hadap orang-orang macam itu orang akan ikut Orang takkan ikut kalau kamu ni tak ada tulang belakang, tak ada pendirian. Kamu ikut orang menang aja. Oh, yang ni menang kita tak nak lah ikut yang kalah kita ikut ini. Esok orang tu itu kamu ikut. Ha, esok ini kamu melompat. Pasal apa? Kamu nak jadi menteri, kamu nak jadi ini, ha, melompat sana, melompat sini, melompat sana. Kamu tak ada pendirian. Nobody will follow people like that because people tak respect orang macam itu. Ha, ini yang saya nak cakap. So, kadang-kadang benda-benda berkenaan prinsip ini kita kena kita kena ada tetap pendirian dan kita hadap lah, lawan lah at certain point apa nak jadi-jadilah kita lawan janji kita buat keputusan dan kita berprinsip itu itu dia tapi kalau kamu masih nak mengikut-ngikut-ngikut mengikut, mengikut, tak boleh so balik-balik pada cerita tadi kalau bersatu pecah dia pergi masuk uh, PH nombor satu siapa yang untung Anwar Ibrahim yang untung dan based on pengiraan kita tadi saya dah cakap saya tak rasa uh, UMNO boleh pergi solo masa PRU nanti sebab macam mana nak pergi ada move sikit kamu tak boleh esok berubah apa ni orang kata esok berubah parlimen hari ini kamu tu nak kerjasama dengan orang lain tak boleh benda ni ada bau-bau sikit je terus Anwar Ibrahim akan uh, apa orang kata dan orang-orang dia akan mengambil tindakan Uh, sebelum kamu berdehem untuk keluar kerjaan aja, terus ada orang datang uh, dan memberi tekanan kepada kamu so kebarang kalian besar adalah UMNO akan masih pergi pilihan raya dengan PH walaupun dia kata dia akan pergi secara solo dia akan cakap lah dia akan kata dia akan pergi solo bawa. macam di Sabah lah dia kata dia akan bagi apa pergi atas bendera sendiri tapi bila kamu undi kursi itu bukan pergi solo itu kamu pergi dia macam ha, solo tipu-tipu tu -tipu bukan solo betul ha, solo tipu-tipu ni macam di Sabah itu ialah kamu kata kamu pergi solo sebab pakai bendera barisan nasional tetapi ha, awalnya kamu dah undi-undi bagi-bagi kursi saja so rakyat nampak itu dia nampak ini bukan solo betul ini solo tipu-tipu apa tu, itu yang dia, apa ni yang kata itu yang rakyat aa, tak percaya eh, aa, itu, lepas itu bila jadi macam itu kan aa, kamu akan kalah lagi banyak kursi dan aa, lepas itu bila kita nampak kebarang kalian begini, yang mana apa kata, dia akan aa, apa, aa, kamu akan pergi dengan PH bagi-bagi kursi Lepas so, tu kamu nekan-nekan bersatu Dia pun masuk PH nanti So esok nanti kamu akan pergi pilihan raya Dalam gabungan yang sama Dengan dengan bersatu uh, PKR, Amanda dan Amdaab Dalam <laughs> perpaduan uh, Kamu bayang tak? Kamu dah kira tak benda ni betul-betul? Kalau bersatu masuk PH Kamu pun tak boleh keluar daripada PH Sebab uh, PKR Ataupun Anwar Ibrahim dengan DAP Dah pegang kamu ni Last-last kamu pergi PRU 16 kan, Kamu kena berunding kursi Dengan siapa? Dengan PKR Dengan Amanda Dengan Bersatu So daripada 120 kawasan Melayu itu Lagi sikit kamu kursi kamu dapat Sebab Bersatu ada kat situ uh, Kamu faham tak apa yang saya cakap ini? So last-last Dalam pengiraan pergiraan ini Last-last yang, yang untung Dua lah Satu Anwar Ibrahim Uh, dia boleh pecah di Melayu second, kursi-kursi yang kamu bertanding ini, yang kamu unding dengan bersatu, unding dengan PKR, unding dengan Amanda ni, kamu tak boleh menang pun sebab kamu dengan DAP kalau kamu buat begini, bagus kamu tahu pasal bagus, sebab yang akan dapat kursi-kursi kamu ini adalah PAS <laughs> kamu tahu tak uh, pada saya PRU 16, PAS akan gain most dia akan ambil kursi daripada UMNO ni Dan dia akan ambil kursi daripada BERSATU Kalau BERSATU masuk PH ha. Kalau kamu tak percaya Biasa apa yang saya cakap Pengiraan-pengiraan ni semua betul ha. Ha. So kalau kamu tak percaya Kamu buatlah Dulu masa pergi PRN PRN 6 negeri Siapa yang cakap kita akan kalah banyak Sebab kamu pergi DAP Masa tu pengiraan kamu kita bertanding 118 kursi kan masa PRN 6 negeri kamu kata boleh menang berapa, 80, macam tu tu pasal, apa, A campur B satu campur satu sama dengan 3, undi kamu campur undi dia, oh dapat lebih undi dapat menang 80 kursi saya kata tak, saya kata kita boleh menang tentu mungkin 20 lebih, sekali menang 18 sama juga PRN Sabah bila PRN Sabah kan kamu pergi apa ni brief uh, apa ni orang kata bosku saya tak tahu cerita ni kamu kata boleh menang 20 kursi lah 23 lah 30 kursi lah uh, tapi bila kamu orang tanya saya saya kata tak boleh saya kata 8 je Sabah menang